Sebelum grad lagi, saya dapat peluang interview untuk program latihan kemahiran industri. Saya bersyukurlah Perdana Menteri buat program PLKI ni sebab fresh grad ni lepas belajar boleh masuk kerja lalu. Saya berterima kasihlah kepada Perdana Menteri sebab bagi peluang untuk anak-anak muda berkecimpung dalam ECRL projek ni. Dengan adanya projek ECRL hok Perdana Menteri Doyak ni, ekonomi boleh meningkatlah. Jadi orang-orang sekeliling pun dengan ada kerja, patutkah jadi majulah sikit, orang boleh buka hotel ke, orang boleh buka restoran ke. Jadi semua pakat nak negolah bila ada ECRL ni. Jadi peluang ni ECRL projek ni bukan untuk orang luar tapi untuk orang kita juga.